KPM Salam sejahtera dan anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven selaku hos anda. So untuk itu anda kena sentiasa masih, mesti sentiasa setiap hari pun ikut uh, SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Seperti pakailah pelitup muka pakai itu dengan betul pastikan ia di atas uh, meliputi daripada atas hidung sehingga bawah dagu. Serta pastikan cuci tangan dengan kerap dengan air dan sabun. Pakailah hand sanitizer dan apabila berada di tempat awal, jarak di antara satu sama lain mestilah tidak kurang daripada satu meter. Baiklah, untuk hari ini adalah subjek yang sangat-sangat menarik iaitu subjek reka cipta. Topiknya adalah faktor pemilihan reka bentuk. Oh, memang menarik kan? Okey, tapi sebelum itu, jom kita tengok profil cikgu. itulah dia profil cikgu pada hari ini. Dan seperti yang nampak, slogannya adalah Go Up and Never Stop. Dipersilakan cikgu Ernie. Hai cikgu. Cikgu uh, sihat cikgu? Sihat. Okey, tapi sebelum kita mula, apa kata kita amalkan SOP cikgu? Jom okay. kita ke meja. Di atas meja tu kita ada hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman. Okey, saya pun pakai sekali. Kita jagalah kebersihan tangan kita cikgu. Okey, baiklah. Sebenarnya saya nak tanya cikgu uh, untuk subjek ni iaitu reka cipta atau hmm. uh, faktor pemilihan reka bentuk hmm. apa yang menarik pasal subjek ataupun topik ni? Okey, uh, pada hari ini uh, seperti yang kita dah tahu dah kan, uh, tajuknya ialah faktor pemilihan reka bentuk. Jadi uh, untuk calon SPM 2021 ini merupakan tajuk uh, ulang kaji lah. Yeah. Tapi saya uh, cikgu akan kaitkan dengan uh, teknik menjawab uh, bahagian B. Ah. Dan untuk pelajar 2021-4 pula, ya? ini merupakan pembelajaran di rumah. Salah satu ah. pelajaran di rumah. Okey, okay. baiklah cikgu. Terima kasih cikgu. Dan juga apa kata kita tengok sebuah video yang menunjukkan pandangan murid-murid yang akan mengambil subjek ini pada tahun ini. Jom kita tengok. Hai, nama saya Satish. Saya ialah pelajar 2 Cipta tingkatan 5 saya minat dengan subjek asli ini kerana subjek yang menarik ini menjadikan saya seorang yang suka explore desain-desain terkini sekaligus memberi saya peluang dan ruang menjadi seorang yang berkreatif. Terima kasih Cikgu ni. Hai semua. Nama saya Danusha Chanagi Gansan. Saya merupakan calon SPM 2021. Tajuk faktor pemilihan reka bentuk merupakan tajuk yang penting dalam kertas satu, bahagian A dan bahagian B. Dalam tajuk ini, kita perlu mengenang pastikan 12 faktor pemilihan reka bentuk. Terima kasih, cikgu. Good luck, kawan-kawan. Itulah dia video yang menunjukkan pandangan murid berkaitan dengan subjek pada hari ini. Tapi untuk hari ini, cikgu bukan kita berdua saja, kan, cikgu? Ya. Kita juga ada tetamu khas bersama kita dalam talian siapakah mereka. Jom kita tengok. Hai semua. Hai, Hai. nampaklah Hai. muka-muka kaca yang ada bersama kita pada petang ni. Okey, kalau anda nak tahu yang menonton di rumah, siapakah mereka? Okey, kita akan minta mereka untuk kenalkan diri mereka. Saya mulakan dulu dengan Arif. Silakan, Arif. Assalamualaikum, saya Muhammad Arif Haikal dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sentul. Terima kasih, Arif. Uh, seterusnya, kita ada Farhan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Farhan bin Muhammad Rizudin saya bersekolah di SMK L Sentul. Ah, uh, dah umur 18 tahun. Itu je. Okey, terima kasih. kita juga ada Aiman. Uh, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Din Aiman bin Muhammad Faris dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sentul. Terima kasih. Seterusnya, Haikal Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Ahmad Haikal Asyad dari Sekolah Menengah Metodis Sentul. Terima kasih. Haziq. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Haziq Dini bin Azman daripada Sekolah Menengah Komersial Laki-Laki Metodis Sentul. Terima kasih. Dan terakhir sekali, Said. Um, hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Said Muhammad Haziq. Uh, saya dari Sekolah SMK Laki-Laki Metodis Sentul. Okey, terima kasih dan murid-murid tersebut ya, uh, yang ada dalam talian terutama khas kita adalah daripada uh, Sekolah Menengah Kebangsaan Laki Methodist Sentul dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sentul. Terima kasih kerana bersama kita. Tetapi sebelum kita uh, memulakan pengajaran kita, saya ingin pergi tandas juga. Ha. Kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Assalamualaikum Hai semua Nama saya Nur Fadila Liana Binti Bakar Saya dari Sekolah Mendengar Kebasaan Bandar Baru Kuala Lumpur Saya merupakan pelajar yang kecerita tingkatan lima Bagi saya, sahaja ini tidak terlalu senang dan tidak terlalu susah untuk dipelajari bagi tajuk faktor pemilihan hari kebentuk, kita perlu mengetahui faktor-faktor pemilihan hari kebentuk yang sesuai serta membuat analisis hari bentuk untuk mendapatkan rekaan yang terbaik. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan cikgu pada hari ini adalah cikgu Ernie untuk subjek reka cipta faktor pemilihan reka bentuk. Baiklah sebelum kita mula saya nak tanya kepada murid kita yang ada dalam talian. Adakah anda sedia untuk pembelajaran kita pada hari ini? Bagilah thumbs up kalau anda sedia. Okey, senyum sikit. Kenapa serius sangat kita belajar ni kena seronoklah kan? Okey. Semua okey Ya? Okey cikgu jom kita mulakan. Okey. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Sean. Yeah. Okey, uh, pelajar cikgu di Google Meet okey. Okey ya. Eh? Okey dan juga pelajar di rumah, jom kita uh, belajar uh, topik hari ini iaitu faktor pemilihan reka bentuk dalam reka cipta bab 3 tingkatan 4. Okey, jom kita slide seterusnya. Okey, uh, <coughs> semuanya dapat nampak ya eh? uh, di skrin. Ini uh, ni gambar apa ni? Uh, cikgu tak nak tanya uh, yang jauh, cikgu tanya yang dekat dengan cikgu. Ah uh, ha. Sean. Ya cikgu. Ha. Uh, Sean rasanya boleh. Terkeni apa ni Cik, uh, Sean? Ah oh, yang tu go, kerusi lelaki kan? ke? Kerusi. Ah ah uh, betul. Uh. Okay, Ini ialah uh, pelbagai jenis kerusi ya. Yeah. Okay, dalam ah uh, uh, sebagai seorang pereka dia tidak akan menghasilkan uh, hanya satu idea. Dia akan hasilkan lebih daripada satu idea. Kenapa? Aa, kerana untuk memenuhi permintaan pengguna dan untuk aa, kita sebagai pengguna ini mempunyai pilihan untuk memilih. Ya, okay? Dan mereka ini aa, dia kena peka kepada perubahan semasa aa, terhadap produk yang hendak dihasilkan. Lebih-lebih lagi produk yang hendak dihasilkan itu mempunyai persaingan. Ya. Okay? Jadi dalam proses me, aa, membuat pilihan aa, terdapat beberapa faktor Aa, yang perlu diambil kira. Okey, faktor-faktor itu yang kita akan belajar pada hari ini. Ha, okey okay, baik cikgu. Okey, cikgu ambil satulah. Ah kita cuba yang tengah ni ya. Okey, kalau kita tengok aa, kerusi di bahagian tengah tu, warna coklat tu, apakah faktor pemilihan reka bentuk yang terdapat pada kerusi tersebut? Tahu tak? Ah. Hmm. Okey. Cikgu contoh mungkin sebab okey selain daripada warna tu ego ha. mungkin sebab dia macam kalau dulu tu nampak macam selesa tapi bergantung juga kepada orang mungkin orang ada orang yang tak suka uh, kedudukan tersebut ataupun oh, dia punya posisi okay. mungkin tak suka ha, juga okey tak apa yeah. kalau kita tak pasti apa hari ni kita nak belajar ha, ha apakah okay. faktor pemilihan yang bentuk yang sesuai untuk produk ni okey right, okey kita pergi uh, seterusnya pula Ha, yang ini ialah merupakan produk yang wajib kita pakai kan? Yeah, Sekarang betul. ni, ha, kalau kita tak pakai keluar rumah tak pakai produk ni, kita kena saman ha, ataupun denda. Ini namanya ialah pelitup muka. Okey, tengok pelbagai a uh, reka bentuk uh, dan juga ada yang uh, fungsi tersendiri pada pelitup muka ni. Yeah. Okey, kita ambil yang inilah, kita cuba yang ni eh. Okey, yang ni. Ha, uh, pelitup muka ni sesuai untuk siapa? Ha, sebenarnya untuk semua pun sesuai tapi oh, yeah. dia lebih kepada mesra pengguna kepada wanita yang bertudung. Ah ha, kerana dia mudah untuk dipakai, hanya yeah. menyarungkan saja tak perlu ikat. Yeah. Ha, ini ha, maknanya kat sini kita dah tahu dah dia mudah digunakan, mudah digunakan untuk faktor pemilihan reka bentuk yang mana satu. Ha, lepas ni kita nak belajar. Okey. Okey. Okey, kita pergi next. Okey, ini ialah standard pembelajaran. Pada hari ini cikgu akan sentuh kepada tiga standard pembelajaran. Kita akan pergi yang pertama iaitu murid dapat menerangkan faktor-faktor pemilihan reka bentuk produk dari segi ada 12 faktor pemilihan reka bentuk yang perlu pelajar tahu. Okey, yang pertama fungsi, rupa bentuk, bahan, teknik pembuatan, ergonomik, kos, nilai estetika, mesra pengguna, keselamatan, nilai komersial, kemasan dan kelestarian. Oh, banyak, banyak kan? Ah ha, ha, okey. Cikgu akan terangkan satu persatu aa, apa ni faktor ini. Okey, kita pergi terus ha. Okey, nampak ya? Okey, di sini aa, pernyataan tentang faktor pemilihan reka bentuk. Cikgu akan aa, tekankan aa, bagaimana untuk mengingat aa, setiap faktor pemelihara kebentuk ini dengan kata kunci. Oh, okey, boleh. Okay. Kita pergi yang pertama ya. Okey, yang pertama ialah fungsi. Dia punya kriteria dia ataupun ciri-ciri untuk uh, faktor pemelihara kebentuk ini ialah produk mampu menyelesaikan masalah, pelbagai fungsi, fungsinya secara manual, semi auto ataupun automatik, mudah dikendalikan. Cikgu bagi satu contoh. Yeah. untuk uh, lebih uh, faham ya. Okey, katakan masalah yang dihadapi ialah panas. Bila yeah. panas kita berpeluh. Betul. Jadi apakah produk yang sesuai? kipas. Betul? Yeah. Okey, kita ambil kipas. Kipas macam mana kita nak gunakan kipas? Fungsi dia apa? Kita tekan uh, kipas dia akan uh, berputar kan? Ya, yeah, betul. Okey, dia berputar. Adakah uh, bila dia berputar tu dia mengeluarkan uh, menghasilkan uh, angin tak? Asyik. Ha, jadi yeah dia dapat menyelesaikan masalah uh, panas tadi yeah. ah. Ha. Jadi kipas tu mempunyai uh, faktor pemilihan reka bentuk fungsi yang tepat lah. Ya yeah, betul. Sebab dia dapat selesaikan masalah. Ah. Ha. Ha. Okey. Kita pergi yang kedua. Menarik. Rekaan yang menarik, rekaan futuristik, modern, elegan, menepati cita rasa. Okey, yang ini cikgu bagi contoh aa, kereta lah. Kereta aa, ya. ya. Kereta idaman ialah aa, kereta tempatan Proton X50. Ah ya. Yeah. Okey, rekaan dia macam mana? Oh, modern. kalau kita aa, tengok macam? dari luaran yeah. aa, rekaannya menarik ah jadi dia menepati cita rasa aa, kita kan sebagai yeah, pengguna ah jadi rupa bentuk kat situlah yang main peranan ya ah. Okey, yang ketiga, cikgu nak boleh cikgu soal ke? Boleh cikgu. Cikgu nak soal saya ke yang ada? Aa, ni, Aa, murid ada? Ah ni, murid. Ah, Boleh cikgu. Ha ah. Okey, Farhan. Okay. Farhan, boleh? <laughs> Okey, okay, Farhan. Ah ah. Kalau tengok dekat situ kriteria dia. Ah, mudah diperolehi, tidak mudah reput, mudah untuk dibentuk, mudah dikendalikan, tidak mudah pecah. Ah rasanya uh, apakah faktor pemilihan kebentuk yang sesuai uh, untuk kriteria ni uh, fungsi huh? fungsi dah ada dah fungsi dah, dah. ada dah kat atas tu ah oh, ha. dah ada, ya? ha. ha, ada. okey uh, rupa huh? bentuk ah uh, tengok tu mudah repot ber... tu tidak mudah repot okey oh. okay, anda baca lagi sekali warna merah tu ha huh? mudah diperoleh tidak mudah repot yang ni ah uh, okey okey Uh, bahan bahan ah, ah, ah. okey bahan ya eh, farhan ah fokus farhan ah okey mudah <laughs> tidak mudah repot ah menunjukkan bahan apa bahan yang boleh oh satu so ha, bahan okay. yang kena Okay, cikgu si? bagi satu contoh ya ha, okay, untuk yeah. yang ni. Okey, kita a um, okey, cikgu ambil contoh uh, mouse ataupun uh, tetikus. Yeah. Diperbuat dari bahan apa? Uh, plastik Ah ha, plastik. Bila plastik kita kaitkan pula uh, sifat plastik tadi. Yeah. Sifat bahan plastik tadi iaitu plastik tidak uh, plastik ringan, yeah. mudah dibawa, tidak mudah pecah. Ah, ha, yang itulah. Okey. Ah, okey. okay, okay. Yeah. okay. Bahan ke okay, seterusnya ialah kos. okey Kos pembuatan menjimatkan atau efektif kos berpatutan dengan kualiti okey kos di sini maksudnya ialah aa, perbelanjaan untuk keseluruhan aa, produk ya. bagi menentukan aa, harga sebenar di pasaran ya. okey jadi harga mestilah berpatutan aa, dan mampu untuk dibeli ya. okey Okey, keyword untuk yang ini ialah selesa. Ha, ergonomik. Ingat ergonomik, ingat selesa. Ergonomi ni ialah sifat fizikal produk yang memberi keselesaan kepada pengguna. Cikgu bagi satu contoh. Boleh Okey, katakanlah pemegang. Ya. Pemegang berlekuk dan mem, aa, dilapik dengan getah. Ah. Selesa tak untuk dipegang? Macam selesa. Ah, sebab apa dia lebih bergrip. Ya. Ah, mengikut alur uh, jari kita lagi senang untuk dipegang. Lah. Betul. Ah, itu maksudnya selesa. Ha. Ah. Okey. Next. Ha. Ah. Okey, teknik pembuatan. Ah, dia punya kriteria dia ialah teknik yang mudah dihasilkan mengikut fungsi, rupa dan juga rupa bentuk. Okey, teknik pembuatan kat sini contoh Cik cikgu bagi ialah aa, teknik acuan. Okey, penyambungan, pemesenan. Ah cikgu bagi contoh meja ya. Yeah. Meja pelajar eh, yang diperbuat daripada kayu ya. Jadi untuk hasilkan uh, teknik yang digunakan untuk menghasilkan meja tadi untuk membina meja tadi ialah dengan menggunakan teknik penyambungan dan juga aa, pemesenan. pemesinanlah. Yeah. Jadi teknik sepatutnya uh, yang memudahkan untuk dihasilkan. Ah, okay. okay. Kita dah belajar dah enam ni. Yeah. Enam faktor pemilihan reka bentuk. Kita pergi seterusnya. Ada lagi enam kan? Ada tu? lagi enam. Okay, Boleh? Okey. okay. Okay. Ah, uh, yang nombor tujuh. Reka bentuk terkini menepati cita rasa cantik, menarik perhatian. Ah, uh, cikgu tambah sikit lagi kat situ. Pelbagai warna. Okay. Jadi apakah faktor pemilihan reka bentuk yang sesuai dengan kriteria tu? ah Sean bila Sean tengok satu produk yeah. first impression Sean apa apa yang Sean nampak saya akan nampak, oh cantik ah okey cantik menarik. kan ah kita pilih, mesti pilih satu produk yang cantik yeah. menarik kan yeah. selain menarik, daripada fungsi saya... dia lah yeah. jadi yang itu ialah maknanya produk itu mempunyai nilai estetika Aa, yang tinggi maknanya dari segi Aa. luaran dia lah ya. Yeah, nilai estetika ni maksudnya nilai kecantikan ya yeah. okey okey seterusnya keyword dia ataupun kata kunci untuk mesra pengguna ialah mudah ataupun senang. Ya. Mudah dilipat, mudah digunakan, mudah dikendalikan, mudah disimpan, mudah dibawa. Apa saja yang memudahkan maknanya dia mempunyai faktor pemilihan kebentuk bentuk mesra pengguna. Ya. Contoh cikgu bagi contoh ialah tong sampah yang ada pemijak. Ah. Ha. Ha. Ah. Okay, ...kita mudah untuk buang sampah dalam tong sampah tu sebab kita tak perlu bongkokkan badan ah, yeah. kita tak perlu gunakan tangan kita yeah. untuk membuka ah, uh, penutup, Ataupun, penutup. Yeah. Ah, tak mengotorkan jadi tong sampah tadi tu mempunyai uh, faktor pemilihan reka bentuk... mesra pengguna ya yeah. okey seterusnya tidak mengakibatkan cedera tidak mempunyai bucu tajam cikgu tambah lagi uh, stabil dan tidak mudah terbalik. Yang ini ialah untuk faktor pemilihan reka bentuk keselamatan. Pelajar perlu tahu kata kunci ni sebab apa keluar apa ni bentuk soalan akan tanya pasal benda ni sebenarnya. Ah, Okey. Okay. Okay. Next. Sesuai mass production mempunyai nilai pasaran. Okey, maksud kriteria ni ialah produk yang dihasilkan itu mampu dipasarkan secara besar-besaran. Macam mana dia mampu untuk dipasarkan secara besar-besaran? Apabila produk itu mendapat permintaan yang ramai. Ah, ah yeah. orang nak beli. Mm. Ah, jadi dia mempunyai nilai komersial yang tinggi. Ya. Yeah. Okey. Okey, seterusnya ialah reka bentuk bahan kekal tidak berubah cikgu tambah lagi tidak ketinggalan zaman mengikut peredaran zaman maknanya produk tu daripada dulu sampai sekarang masih digunakan walaupun dah ada produk yang lain itu untuk kelestarian cikgu bagi contoh juga contohnya ialah lesung batu Ah, شلون ah, guna tak lesung batu untuk tumbuk sambal. Eh, ada ego. Kan. Ha. Ah. Sampai sekarang kita masih menggunakan lesung batu walaupun kita dah ada pengisar. Betul ego. Ha, ah, jadi lesung batu tu mempunyai nilai kelestarian yang tinggilah. Ha, yeah. ah, sebab apa masih ah, sampai sekarang masih digunakan. Mak-mak yeah. kita kan guna. Ah. Okey, yang terakhir, ha, ah, nombor 12 ialah kemasan. Apa maksud kemasan kat sini? ialah hiasan terakhir permukaan kemas dan menarik. Okey, maksudnya ialah proses terakhir apabila kita selesai membina satu produk. Ya. Okey, kita perlu kemaskan dia untuk menarik perhatian. Ya, betul. Apakah bahan kemasan yang kita gunakan? Cat. Ah, ha. ha, cat sembuh ataupun ya. spray dan juga shellac. Ha, ya. itu antara bahan-bahan kemasanlah. Ah, okay, okay. lah. Itulah dia kesemua 12 faktor dah. pemilihan reka bentuk Igu. Uh -huh. Kalau kita teruskan lagi, saya nak rehat sekejap Igu. Sebab oh, memang juga. susah untuk saya nak hafal ke 12-12 tu. Saya uh -huh. akan rehat seketika dan kita akan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Cikgu Azami dari SMK Bandar Baru Sentuh Kuala Lumpur Okey, Kepada semua calon-calon SPM 2021 Reka Cipta okay, Teruskan uh, bersemangat untuk belajar di rumah Walaupun kita hanya belajar secara maya Hubungi guru-guru sekiranya bermasalah Dan kekal duduk di rumah Terus fokus dan jaga diri Kembali semula menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan Cikgu Ernie dan juga saya, Sean Steven. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan. Okey, baiklah. Terima kasih, Sean. Baiklah, uh, pelajar di rumah dan juga anak cikgu di Google Meet. Okey, yang ini ialah contoh soalan. Ya. Ada empat bentuk soalan yang cikgu akan, uh, yang kita akan uh, belajar pada hari ini. Okey, ini yang pertama. Contoh soalan ini, soalan-soalan uh, ini ialah uh, daripada uh, bahagian A, kertas satu. Eh. Okey, Rajah dua menunjukkan alat pelindung mata yang digunakan di dalam bengkel reka cipta nyatakan tiga faktor pemilihan reka bentuk alat itu. Kalau kita lihat pada soalan ini, aa, diberi gambar dan pelajar perlu mengenal pasti apakah faktor pemilihan reka bentuk yang sesuai dengan produk ni. Okey, kita cuba uh, jawapan yang uh, cikgu nak dengar jawapan daripada anak cikgu lah. Okay. Kita aa, cikgu, boleh saya pilih cikgu? Aa, boleh, boleh. Saya pilih orang yang paling serius lah sebab dia orang ni macam tiba-tiba serius okay, dia, cikgu. Okay, okay. Mungkin sebab dia nak fikir jawapan lah. Saya pilih saya cikgu. Saya, ah Syed boleh, boleh. Ah okey yeah. silakan. Hmm, jawapannya ialah faktor reka bentuk bagi um, gambar dia di situ ialah fungsi. Apa dia fungsi? Fungsi. Okey fungsi. Ah hmm. uh -huh. kenapa saya jawab fungsi? Uh, sebab produk tu produk tersebut dapat melindungi mata. Ah okey betul. Ha Dia menepati kan produk ni menepati dengan fungsi dengan faktor pemeliharaan kebentuk fungsi betul tu. Okey. Oh, yang okay, kedua. Ha. Ah, okey nak jawab juga yang lain ke? Ah, boleh? Boleh lah. Ya? So saya nak teruskan. Saya boleh teruskan? Hmm. Ah, Boleh dah. Okey. Nah, yang kedua ialah hmm, keselamatan. Betul keselamatan. Okey. Yang ketiga? Tiga ialah nilai estetika. Ah ha, kenapa saya jawab nilai estetika? Sebab reka bentuk dia cantik. Yes, Dan betul. Ha ah. Ha. Reka bentuk dia kita dah tahu dah nilai estetika tu ialah nilai kecantikan. Bila kita yeah. lihat uh, pel alat pelindung mata ni ah uh, dia punya bentuk tu uh, nampak cantik kan, menarik ha, ah yeah, uh, untuk dimiliki. Okey. Okay. Boleh? Ya, kita. Ego. Ya. Tapi soalan uh, uh, a a ada soalan ego. Selain ha. daripada jawapan yang baru disebutkan oleh Said tadi, ya. ada tak jawapan yang lain selain daripada tiga jawapan ni? Selain daripada uh, fungsi, keselamatan dan juga nilai estetika. Ha, Okey, ya. jawapan lain ialah boleh juga di sini ialah mesra pengguna. Ah, ha. ha, kenapa cikgu cakap mesra pengguna? Kita dah tahu dah mesra pengguna ni keywords dia uh, ialah mudah Adakah yeah. produk ini mudah digunakan? Ya. Ah ha, mudah Ada kan? Ah ha, yes. Kita ha. hanya perlu menyarungkan sahaja di kepala. Jadi jawapan lain untuk yang ni ialah uh, mesra pengguna ya. Okey, kita pergi soalan uh, bentuk yang kedua. Okey, kalau kita lihat yang bentuk kedua ini uh, diberi kriteria dan uh, pelajar perlu mengenal pasti uh, apakah faktor pemilihan reka bentuk yang sesuai. Jadi kat sini pelajar perlu tahu kata kunci. Ah. Ha, ah. kena cari kata kunci di kriteria tu untuk uh, menjawab soalan ni. Okey, uh, yang pertama biar cikgu lah yang jawab ya. Okey, silakan. Okey. Yang pertama ni, reka bentuk terkini menepati citarasa Pemasaran semasa menarik perhatian dan mempengaruhi pengguna mempunyai pelbagai pilihan warna. Ah ini keyword dia ataupun kata kunci dia pilihan warna. Banyak pilihan warna ialah untuk nilai estetika. Yeah. Ah okey. Okeylah yang kedua kita cuba kepada Dini. Boleh? Anak cikgu Dini? Ya saya cikgu. Ah okey soalan nombor dua. Ah, nyatakan ah, apa soalan kata kunci? kata kunci jawapannya jawabannya ialah kelestarian iaitu tidak ketinggalan zaman. Ya betul ni ya kata kunci dia tidak ketinggalan zaman untuk kelestarian, okey ya. betul. Ah ha, boleh. terima kasih Dini. Kita pergi yang seterusnya. Siapa yang boleh jawab? Sama sama cikgu. Oh, tak nampak pula. Arif. Arif boleh? Mana Arif? Okey Arif boleh. sebelum menjawab boleh tak anda ha. baca soalan tu lepas tu berjawab. Hai orang yang ada di rumah uh, pun tak dapat tahulah uh, apa uh. yang anda jawab tu. Kriteria bagi alatan kemudahan proses dan sistem yang selesa serta serasi dengan manusia. Okey. Jawapan dia ergonomik. Okey, ergonomik. Ah mana kata kunci dia? Selesa dan serasi. Yes, okey. Ini kata kunci dia. Selesa dan serasi dengan manusia. Selesa inilah. Jadi jawapannya betul. Arif jawab ergonomik. Okey, betul Arif. Okey. Right. Okey, kita pergi soalan nombor tiga. Okey, soalan ni uh, dia kata kenal pasti faktor pemilihan reka bentuk yang betul untuk bahagian produk yang diberikan pada jadual satu. Okey, kalau tengok pada soalan ni dia dah aa, letak gambar dan dia dah bulatkan, aa, bulatkan aa, bahagian mana yang kita kena kena pasti aa, faktor pemilihan reka bentuk. Kalau kita tengok gambar yang pertama tu dia bulatkan bahagian aa, depan. Aa, apa ni pelindung uh, muka kita tu. Ya. Yeah. Okey. Jadi apakah uh, faktor pemilih hari kebentuk yang sesuai pada bahagian tu? Okey, saya ini cikgu lah jawab. Okey. Ah, cikgu jawablah ya. Ah, cikgu jawablah boleh. Ah, cikgu ha. jawab. Okey, jawapannya ialah Ah, inilah cikgu, jawapannya okay, oh, okay. keselamatan. Saya cikgu saya ingatkan ah, apa? Tunggu cikgu. Oh, okay, okay, okay. Jawapannya ha. ialah keselamatanlah keselamatan. keselamatan. Lah. dia dapat melindungi yeah. muka kita daripada mungkin habuk Okey. Okay. Yeah. Okey, yang kedua cikgu minta uh, Haikal, anak cikgu tolong jawab. Okey, Haikal nanti dekatkan mikrofon ke mulut anda ya takut tak dapat dengar. Okey, silakan. Boleh, boleh. Dekat mulut uh, bukan uh, dalam mulut ya. <laughs> ya, okay. jawapan nombor 2 uh, dia ergonomik. Okey, ergonomik. Okey, kenapa Haikal jawab ergonomik? Uh, sebab dia selesa. Selesa untuk dipegang. Ah, okey. Okey, betul. Okay, betul Haikal. Selesa untuk dipegang eh. Okey. Yeah. Terima kasih Haikal. Okey, seterusnya soalan yang terakhir untuk uh, bahagian ni ya. Berikut adalah dialog di antara dua orang pelajar reka cipta terhadap sebuah kerusi. Okey, ada dialog. Berdasarkan dialog, nyatakan tiga faktor pemilihan reka bentuk. Okey, untuk soalan ni pun kita perlukan uh, kata kunci ya. Kena uh. cari juga kata kunci. Okey, pelajar A, rupa bentuk kerusi ini sangat menarik dan banyak pilihan warna untuk dipilih. Ha, apa agaknya kata kunci kat sudah ada dah kat situ? Jawapannya aa, boleh aa, tolong cikgu Daniel Aiman? Boleh cikgu. Okey. Jawapannya apa? Jawapan dia nilai estetika. Ah, nilai estetika. Aa, kata kunci yang mana? kata kunci ni dekat menarik ya, dan tadi banyak Cikgu dah pilihan. Tahu. Yes, okey ni ha dia. Menarik dan banyak pilihan warna. Ha, itu kata kunci dia. Betul ya, jawapan betul. dia ha. ha, nilai estetika. Okey, terima kasih uh, a Yang kedua, tempat duduknya juga selesa dan luas. Malah penyandarnya mempunyai pelapik span yang sangat lembut. Ah ha, kita cuba lagi sekali Farhan. Boleh Farhan? Boleh ke? Ha ah -ah. Mana kata kunci uh, dan apa jawapannya? Kata kunci dia selesa dan luas. Yes. Okey. Jawapannya? Jawapan dia adalah ergonomik. Okey, ergonomik yeah. ni. Selesa dan luas. Okey. Okey. Yep. Boleh. Dan terakhir ni cikgu jawablah ni. Kerusi ini ringan dan mudah untuk dialihkan. Pengguna tidak akan rasa sakit semasa menggunakannya. Okey, kata kunci dia cikgu dah nampak dah iaitu mudah. Okey ringan dan mudah dialihkan jadi jawapannya ialah mesra pengguna. Ah, ha kalau iya. pelajar dapat kenal pasti keywords Betul. ataupun kata kunci ni ha, dia dapat jawab soalan ni. Ya memang benar. Okey ini ialah soalan bahagian A ni. Okey, okay. silakan cikgu. Ha uh -uh. Ah, cikgu dah nak pergi dah standard pembelajaran yang uh, seterusnya ni. Boleh, Boleh cikgu go. teruskan ke? Boleh cikgu. Kita okay. masih ada lebih kurang 5 minit sebelum kita. Okey. Uh, uh, dah nah, habis silakan. dah untuk standard pembelajaran yang pertama, yeah. kita pergi pula yang kedua dan ketiga. Di sini pelajar perlu menganalisis reka bentuk produk berdasarkan faktor pemilihan reka bentuk dan mengusulkan reka bentuk produk terbaik berdasarkan analisis yang telah dilakukan. Okey, soalan ni cikgu nak kaitkan dengan kertas satu bahagian B, soalan jenis penilaian. Ah 15 markah ya untuk soalan oh, ni. Banyak uh -huh. tu juga. Okey, jom kita tengok macam mana. Okey, cikgu terangkan sebentar sedikit tentang bahagian B soalan nombor 3, soalan jenis penilaian ya. Okey, uh, murid akan jumpa kata tugas bandingkan, kelebihan, tentukan, pilih, cadangkan produk yang sesuai. Lakar penambahbaikan, nyatakan kelebihan penambahbaikan. Okey, inilah kata tugas yang akan dijumpai. Okey, dan pelajar kena buat perbandingan. Okey, markah yang diperuntukkan 7 markah ke 9 markah dan macam mana nak dapat markah yang penuh kena buat perbandingan. Satu perbandingan dua markah. Okey, okay. dan juga satu pilihan dengan satu markah soalan uh, bahagian b soalan nombor 3 ni dia ada a b dan c yeah. untuk soalan lakaran ni uh, mungkin di b ataupun di c lah ya yeah. yeah. lakaran uh, dengan markah dia 5 markah ke 7 markah okey untuk dapatkan uh, markah sebanyak tu uh, perlu buat lakaran penambahbaikan ataupun jenama ataupun logo label label bermaklumat kemas jelas asli seimbang dan trigger dimensi. Cikgu cikgu yeah, saya sure. salah ikut. Apa uh -huh. saya nampak tu label macam ada dua kali. Label dengan label bermaklumat. Apa hmm. beza cikgu? Okey, beza label uh, dan juga label bermaklumat ni, yeah. label ni pendek saja ayatnya. Contoh pemegang. Ya. Yeah. Okey. Kalau label bermaklumat ni dia panjang dan uh, terperinci. Contoh uh. label uh, pemegang diperbuat daripada bahan plastik dan berlapik getah. Ha, okay. Dia kena dia panjang. ada panjang. Lebih maklumat lain ya, dia ha -ha -ha. kena ada maklumat. Ha, yeah. okay. Okay, faham ya, Cuan? Eh, faham, faham, faham. <laughs> Okey, kita pergi yang seterusnya. Okey, contoh soalan. inilah dia contoh soalan nombor tiga. Okey, contoh soalan nombor tiga. Ada dua jenis produk, ada spesifikasi diberi dan juga soalan lah. Kalau kita tengok soalan tu, boleh cikgu baca ke? Ada masalah lagi ya? Ha boleh. Okey, tentukan jenis lampu LED yang paling sesuai digunakan dengan membandingkan kedua-dua lampu LED itu. Jadi ada dua uh, tugas yang pelajar perlu buat. Yang pertama ialah dia kena tentukan uh, lampu yang paling sesuai dan juga kena buat perbandingan. Okey. Ha. Kalau nak buat perbandingan uh, selepas buat perbandingan barulah dia boleh pilih mana yang sesuai. Ya. Okey. Jumlah markah untuk ni ialah 15 markah. Ha banyak tu. Uh -huh. Okey. Jadi macam mana nak dapat 15 markah? Jom cikgu ajar teknik untuk menjawab soalan ni. Okay. Kita pergi seterusnya ya. Silakan cikgu. Okey. Inilah dia soalan aa, soalan nombor 3 tadi penilaian eh. Ya? Kita cuba ya, jawab soalan ni. Cikgu bacakan dulu. Rajah 8 menunjukkan dua meja yang digunakan untuk aktiviti rekreasi. Ha kena simpan dah dalam kepala tujuan aa, meja ni ialah untuk aktiviti rekreasi ya. Ah. Okey, dia ada dua meja, meja A dan juga meja B. Dan diberi juga uh, di situ ialah spesifikasi. Uh, ada bahan, berat, harga kendalian. Okey, kita pergi kepada soalan. Berdasarkan rajah 8, tentukan meja yang paling sesuai digunakan untuk aktiviti rekreasi dengan membandingkan kedua-dua meja itu. Jadi apa yang pelajar perlu buat? Pelajar perlu tentukan. Okey. Dan juga membuat perbandingan. Ada dua uh, tugas yang perlu uh, pelajar buat. Jom kita cuba jawab soalan ini. Ya? Okey, cikgu. Tetapi sebelum Hah? kita menjawab soalan tersebut, okay. apa kata kita berehat seketika sebab saya pun nak cuba jawab dulu. Oh. Nanti saya akan bagi cikgu untuk ceklah sama ada betul ke tak. Okay. Kita akan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama cikgu Cikgu Fazila binti Jaafar dari SMK Lelaki Negeri Sentuk Kuala Lumpur. Cikgu ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM tahun 2021 khasnya pelajar di kecinta seluruh Malaysia. Tips dari cikgu, fokus semasa guru mengajar dan banyakkan membuat latihan. Semoga berjaya dengan cemerlang. Kembali semula menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan Cikgu Ernie. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan soalan tadi. Cikgu dah tunjukkan, jom kita jawab sama-sama. Okey, Cikgu nak cek... Eh. Sorry, sorry. Okey, cikgu nak cakap. terima kasih, Sean. Yep. Okey, kita teruskan. Ya. Okey, untuk soalan ini, kita perlu buat empat perbandingan dan satu perbandingan dua markah dan juga satu pilihan yang sesuai. Jadi akan uh, pelajar akan dapatlah a uh, markah penuh 9 markah. Ya. Okey. Macam mana nak jawab soalan ni? Okey yang ni dia. Cikgu menggunakan clue ni sebagai uh, panduan ni untuk cikgu jawab ya. Uh, untuk pelajar jawab uh, soalan ni. Nama produk, spek, spesifikasi hmm. dan juga perkataan berbanding, kemudian nama produk yang kedua spek dia dapat satu markah kemudian alasan alasan ini ialah alasan kelebihan yang kita yeah. pilih tadi produk yang dipilih eh ya. okey tengok tak cikgu highlightkan perkataan berbanding maknanya kena ada perkataan ini kalau tak ada perkataan berbanding markah mungkin akan ditolak ya yeah. dan sebenarnya ditolaklah ya kau tak ada perkataan berbanding uh -huh. okey kita uh, cuba jawab soalan ini uh, cikgu minta pelajar cikgu ah uh, Ahmad Aikal boleh ya? Aikal untuk perbandingan nombor satu. Boleh Okey, cuba jawab. Okay. Yeah. guna clue yang cikgu dah bagi dah. Tu, uh, dia... Boleh kan? kita akan jawab soalan ni menggunakan spek bahan hani ah, oi oh, uh, cikgu ah cikgu dah keluarkan soalan ah, jawapanlah betul jawapan dia ah okey okay tak apalah lah. ya okey cikgu boleh teruskanlah ni terus okay lah. ah, tak okay. apa okey okey ha lepas ni lah ha ikan punya ah. turn okey okay. yeah. okay. okey okay. ah, untuk soalan ni kita kena buat perbandingan jadi kita menggunakan Spek yang telah diberi yang spek yang pertama ialah bahan ah, ingat kita ni nak pilih meja yang sesuai untuk dibawa ke aktiviti rekreasi contohnya perkelahanan ni eh jadi yang manakah uh, meja yang paling sesuai kalau bahannya ialah kayu dan juga plastik? Ah uh, mungkinlah uh, of course lah Semestinya kita akan pilih plastik. Ya, plastik Okey. Ya. Ya. Meja B kita mulakan dengan nama produk, meja B diperbuat daripada bahan plastik. Spec dia ialah plastik. Okey ni, plastik. Berbanding kena ada perkataan berbanding, meja A yang diperbuat dari bahan kayu. Okey. Oleh itu meja B lebih tahan lasak dan dapat digunakan dalam jangka masa yang lama. Okey. Jadi untuk soalan ni kita dah pilih plastik meja B tadi dan kita kena bagi alasan kelebihan plastik tu apa. barulah dapat satu markah untuk alasan. Okey, kita pergi seterusnya. Okey, perbandingan nombor 2. cikgu nak minta Daniel Aiman. Daniel Aiman boleh jawab tak? berbanding nombor uh, dua? Boleh. Okey, dari boleh. segi berat? Uh, uh. Hmm. Uh, meja B mempunyai berat 20, 12 kg berbanding meja A yang beratnya 20 kg. Okey. Uh, oleh itu, meja B lebih ringan dan mudah dibawa. Okey betul Aiman jawab ya. Dia buat perbandingan dulu a apa ni a tentang berat tadi. Meja B mempunyai berat 12 kg. Kita ambil saja. Ah ha, dia, okay, dia dah beri dah. Tekan dekat sana. Ya. Okey, berbanding kena ada perkataan berbanding. Yeah. Meja A yang beratnya 20 kg dapat dah satu markah. Ha. Nak tambah lagi satu markah kena ada alasan. Aa, kenapa kita pilih yang 12 kg tadi? Sebab ringan kan ringan yeah. dan mudah dibawa Yalah, memang, dah dapat dah memang Rumah. sesuai untuk fungsinya iaitu yeah. untuk rekreasi kan ha uh -uh. kan? okeylah kita kena uh, cikgu nak tunjuk yang ni pula okey yang ni ialah jawapan untuk perbandingan nombor tiga. Yeah. iaitu melalui harga pula ya yeah. harga kita pilih yang B jugaklah sebab apa harganya lebih murah bila murah apa jadi lebih murah uh, bila murah dia mampu untuk dibeli yeah. okey ini perbandingan nombor empat iaitu dari segi kendalian. Okay. Bila dah sampai nombor empat ni kita kena pastikan, kita kena tentukan meja mana yang paling sesuai. Untuk dapat satu lagi markah, cukupkan sembilan markah iaitu meja B paling sesuai untuk aktiviti rekreasi. Ha. Dah dapat dah. Okey, okay, cikgu nak pergi bentuk soalan seterusnya. Okey, ya. yang ini lain sikit ya. Okey, raja 5 menunjukkan dua alat perangkap tikus. Tentukan ha. perangkap manakah yang paling sesuai digunakan oleh warga emas dengan membandingkan kedua-dua produk tersebut berdasarkan faktor pemilihan reka bentuk yang sesuai. Jadi untuk soalan ini, okay, uh, dia nak kita pilih perangkap mana yang sesuai digunakan oleh warga emas. Okey, kena simpan dalam kepala awak ni warga emas ya. Eh. Okey, dengan uh, membuat perbandingan dari segi faktor pemilihan reka bentuk. Kita dah belajar dah tadi. Faktor pemilihan reka bentuk ada 12. Ya. Yeah. Uh, yang mana satu agaknya uh, sesuai untuk diaplikasi, untuk digunakan dalam perangkap ni. Kita pergi next. Okey, perbandingan uh, pertama. Okey, untuk soalan ini uh, pelajar atau murid dia boleh memilih uh, faktor pemilihan reka bentuk itu melalui spek yang telah diberi ataupun dari gambar. Okey, okay. uh, cikgu bagilah jawapan nombor satu cikgu ya. Yeah. Okey, perbandingan pertama cikgu ambil dari segi bahan sebab apa spek uh, uh, kat situ ialah bahan bahan tergolong dalam 12 faktor pemilihan reka bentuk kan yeah. uh, jadi bahan tu jadi jawapannya macam mana jawapannya macam ni perangkap A diperbuat daripada bahan logam aluminium yang tidak berkarat uh, ingat aluminium tidak berkarat eh berbanding perangkap B yang diperbuat daripada bahan kayu dan keluli bekam rendah kita hanya bagi alasan pada perangkap yang kita pilih sahaja Okey, yang lagi satu tu tak perlu. Jadi dah dapat dah dua markah. Ah, ha, senang okay. kan jawab yeah. ni? Ha uh -huh. Kita kena buat banyak latihan. Okey, untuk perbandingan nombor dua ni, a uh, cikgu bagi jawapan lagi. Yeah, cikgu, cikgu bagi jawapan juga. Okey, untuk yang ini uh, kita ambil daripada gambar. Ha. Ah. Faktor uh, pemilihan reka bentuk mana agaknya yang boleh digunakan untuk gambar ni? Saya ha. rasa dari segi uh, mungkin rupa okay. bentuk je. okey. Dari segi nampak tak tajam. Yang yeah. tu tak tajam. ah. Jadi jawapannya ialah keselamatan. Ah yeah. okey. Macam mana nak jawab soalan ni? Perangkap A lebih selamat digunakan kerana tiada bahagian yang tajam berbanding perangkap B yang mempunyai mata pencengkam yang tajam. Okey, untuk okay. soalan macam ni, pelajar yeah? perlu pandai susun ayat tu. Ha, uh -uh. okey, kena pandai tengok uh, apa ni? a uh, kena carilah, cari kata tugas tu yang penting eh. Jangan lupa perkataan berbanding kena ada. Ya. Yeah. Okey. Okey, yang ni ialah perbandingan nombor tiga cikgu bagi dari segi mesra pengguna. Ingat, mesra pengguna kata tugas ni ialah mudah. Ya. Yeah. Okey, mudah untuk digunakan. Jadi, perangkap A mempunyai saiz yang lebih besar. Bila lebih besar, ia mudah untuk dipegang. Berbanding perangkap B yang mempunyai saiz lebih kecil. Okey? Ya, yeah, cikgu. Okey, yang terakhir perbandingan nombor empat. Kita nampak tak harga kat situ? Ha, tadi ada tak harga dalam ha, harga ataupun koslah yeah. dalam faktor pemilihan kebentuk? Ya, yeah, memang ada, ada kan. Ha, jadi jawapannya akan jadi Okey, perangkap A berbaloi untuk dibeli kerana harga berpatutan dan tahan lebih lama berbanding perangkap B yang murah tetapi tidak tahan lama. Okey, anak cikgu, mana? Aa, dini, Dini faham tak? Aa, apa maksud ah ni, aa, tahan lama, tahan lebih lama dekat situ? Ha, dia harga dia 10 ringgit tu. Tapi kita uh, pilih dia juga. Ha, sebab apa? Dini boleh jawab? Okay. Sebab dia lebih a uh, tahan karat. Ah ha, betul. Okey sebab apa sebab dia gunakan? Produk. Yes Dini. Ah okey betul Dini. Sebab dia yeah. menggunakan logam aluminium. Okey? Ya. Logam aluminium ni dia tahan karat, dia tak berkarat. Jadi penggunaannya lebih lama. Yeah, Jadi Uh, berbaloi lah kita beli Walaupun harganya RM10 Okey Okey cikgu dah habis Untuk kita yang ada dalam talian So far dah faham ke? Dah faham? Bagi thumbs up Ya? Yeah? Okey okay, dan saya rasa memang betul lah Ego. Memang bagus lah cara penyampaian cikgu dan, uh, Untuk topik kita faham ni ha. Dan juga 12 faktor pemilihan uh, Reka bentuk bagi hmm. uh, subjek ni Dan aplikasi untuk setiap soalan tersebut Dan sebelum kita berakhir cikgu Mungkin cikgu boleh kongsikan beberapa tips untuk hmm. menjawab Soalan uh, penilaian cikgu Okey, tips menjawab soalan penilaian yang pertama pilih produk yang berfungsi menyelesaikan masalah dalam situasi yang diberi. Jadi baca soalan betul-betul, apakah situasinya yep. dan pilih produk yang mempunyai banyak kelebihan ah. mengikut uh, situasi. Yep. Okey. Yang kedua, elakkan buat jadual. Jangan buat jadual. Ha, jangan bina jadual. Ha. Okey, kita kena jawab ikut poin tadi yang cikgu buat tadi. Ya. Yeah. Okey. Yang ketiga, mesti membanding bukan membeza. Apa maksudnya? Kalau membeza dia ringkas saja. Kalau membanding kena ada perkataan berbanding. Yeah. Lebih uh, detail. Okey, yeah. yang keempat penambahbaikan, penambahbaikan bukan pengubahsuaian. Apa bezanya penambahbaikan? Awak kekalkan aa, apa ni aa, produk itu dan hanya menambah aksesoris pada produk. Itu penambahbaikan. Okay. Itulah tips daripada cikgu. Terima kasih tips cikgu cikgu. atas uh, tips cikgu dan juga perkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan kepada murid kita yang ada dalam talian. Dan kepada mereka yang menonton di rumah, ha -ha, anda dapat manfaat daripada program kita pada hari ini. Dan pastikan anda sentiasa ikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Road to Success SPM 2021. Jumpa lagi. Bye. Bye.